sama san. Kalau kita tiap saya lagi mahal pak. Tapi saya itu mahal ke tak? Ya, tadi. Pakai kereta jenama biasa, tapi berlagak, macam kereta dealer yang terpaling mahal. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang lelaki bertindak biadab, selepas ditegur kerana melakukan kesalahan. Mengikut maklumat, pemandu tersebut telah membuka pintu dengan kuat, hingga terkena kenderaan pemilik dashcam. Berang dengan apa yang berlaku, pemilik dashcam segera menegurnya. Namun tanpa disangka, teguran tersebut dibalas dengan cara yang sangat biadab. Hey, pelan sikit lah buka, Uncle. Sorry, bro. Tak pasan. Kalau kereta saya lagi mahal, bang. Tak kisah kita mahal ke tak? Ya, tak kisah. Tak boleh abang perlahan sikit? Okey. Dah, saya perlahan sikit. Okey. Okey, bang.